POCO M4 Pro. Ini adalah model terbaru daripada M series mereka. Tanpa membuang masa lagi, jom kita tengok apa yang mantap sangat dengan smartphone baru ini. Seperti biasa, kita bermula dengan unboxing dulu. Pada luaran kotaknya, ada je jenama POCO M4 Pro dan logo 5G di bawah. Versi model yang kita ada sekarang adalah 6GB RAM bersama 128GB storage dalam warna Power Black. Dalam kotaknya, kita ada SIM ejector tool, stiker POCO, buku panduan dan satu casing transparent. Kemudian kita ada phone POCO ini dengan spesifikasi ditulis pada luaran plastiknya. Seterusnya, kita ada satu 33W power adapter dan satu USB-C kabel untuk charge. Sekarang kita lihat pada phone ini. Desain dan warna pada POCO M4 Pro ini memang kelihatan sangat cantik, especially ia mempunyai texture matte pada luaran badannya. Tapi apa yang kelakarnya adalah pada bahagian desain kamera phone ini. Kalau korang nak tahu, POCO ini hanya mempunyai dua lens di belakang. So kita pun tak tahu kenapa desain team mereka ended up dengan desain ini. Bawah phone ini pula kita ada satu headphone jack, mikrofon, USB-C port dan speaker. Pada bahagian kanan pula, kita ada satu butang power yang juga boleh function sebagai fingerprint sensor dan butang volume. Bahagian atas pula, kita ada satu speaker dan IR blaster. Dan akhir sekali, pada bahagian kiri, kita ada satu SIM card slot. Tengok pada bahagian display pula, displaynya kelihatan biasa seperti Android phone lain. Phone ini ditetangi dengan 6.6 inci Full HD Plus DotDisplay bersama 90Hz refresh rate dan 240 touch sensing. Kualiti pada skrin ini pun kelihatan sangat decent. Tonton konten dalam aplikasi YouTube pun kelihatan tajam dan solid. Kecuali bahawa cahaya matahari terik, skrinnya tak terang sangat. Moving kepada sound quality, seperti yang kita telah bagi tahu awal tadi, phone ini mempunyai dual speakers, so ia memang boleh support surround sound quality, tetapi bunyinya tak cukup kuat untuk beri kepuasan kepada telinga kita. Pada bahagian software dan UI ini pula, ia menggunakan MIUI versi 12.5.1. Dan overall experience kita dengan POCO M4 Pro ini memang cukup satisfied. Fingerprint scanner pada butang power ini pun tahan lasak dan laju waktu nak unlock device seperti korang nampak dalam video ini. POCO M4 Pro ini juga ditetangi dengan 6GB RAM dan 128GB memory. Storage ini pun boleh di-expand sebesar 1TB juga dengan micro SD card. Seterusnya, mari kita lihat pada prestasi phone ini. Chipset yang POCO M4 Pro ini pakai adalah MediaTek Dimensity 810 5G yang dibuat daripada 6nm proses. Gaming dengan phone ini pun rasa sangat mantap, lagi-lagi dengan 90Hz refresh rate dan 240 touch sensing. Sekarang kita lihat pada prestasi dengan kamera ini. So lens utama pada phone ini adalah 50MP dengan f1.8 aperture dan lens keduanya adalah 8MP ultra wide dengan f2.2 aperture. Lens hadapan pula adalah 16MP dengan f2.4 aperture. Tengok pada image kualitinya, semua pun kelihatan mediocre sahaja, tetapi salah satu ciri yang kita tak suka adalah inkonsistensi dengan kualitinya. Kadang-kala warnanya pada image akan menjadi terlalu oversaturated dan kadang-kala warnanya tak vibrant langsung. Dan video quality pun cuma boleh support setinggi Full HD 60fps sahaja untuk kamera belakang dan hadapan. Tetapi stabilization untuk video pun kelihatan sangat stabil. Lastly, apa yang kita paling suka dengan phone ini adalah prestasi baterinya. Bateri kapasiti dalam phone ini adalah 5000mAh yang mampu menyokong 33W fast charging. Kiranya phone ini boleh charge dari 0% hingga 100% dalam masa sejam sahaja. So overall, phone ini sangat bagus untuk sesiapa yang nak the best of a little bit of everything dengan harga bawah RM1000. So itu je lah yang kita ada untuk hari ini. Jika korang suka video ini, sila tekan butang like dan subscribe kepada channel kita. Terima kasih atas sokongan korang semua. Jumpa lagi di video seterusnya. Bye.